Bukan scam. Video nak malam tak ibu nampak cantik. Jap. Diam, jangan nanti rosak dah. Dia nak start kat lampu lantern tu. Ha, dia pasal malam cantik. Lepas tu dia somai malam. Ayak lemon je. How much? Ada saya. How much? 30. RM4.50. Ada ambil. Take one. Sekejap, mama stop. Takut tak. Ini rice paper. Octopus. Oh, already booked. Thank you very much. Tengok barang yang tak ada di Malaysia. Pasar malam Hoi An Night Market.
engraving. Paper craft. Excuse me. Bát đây. Bát nét đây. Bát đây. Bát nét đây. Are they noise cancelling? Bát đây. Bát nét đây. Yeah. Bát đây. Bát nét đây. Dia macam ada bakar-bakar. Oh lah memang dia pun ambil kat Vietnam. Tapi tak tahu lah Syuki ambil mana. Kat Thailand pun ada lah hari tu. Memang. Kat Thailand pun ada juga. Pasar. Ha, pasar. Dia engrave. Dia okey. Yo. Pandainya dia okey. Kucing pun ni. Oh, kat sini ke ada pasar dia? Tu. Akar tu. Tu akar tu. Dalam tu. Yang ni kan kita pernah beli. Kucing je tu. Duk internet dengan mama lagi ke? Ce ada misat. Oh. Tepi. Pancake. Mango pancake. Banana pancake. Ada Aisyah? Abang? Already book. Macam kalau already book. Dah dekat book kan tak faham. Khách nó nhú em hả? Nó đang em. Nampak kapal terbang Syah? Kat atas. Kita boleh Mak? pilih tak? Tak tahu. Dia order macam mana. Sedap je. Ini cantik lagi. Mini mak. 뒤로도 많이 가요. Madam, best you can traveling looking shopping. Ada be.
Muka penat Aisyah, muka penat. Oh. Mama pun muka penat. Green Lantern. Puasa. Private charter. Dia dah biasa kot. Bagi terapung tu je. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Wah, Aisyah nak. Aisyah, one. Each one. Ada tolong pegang Aisyah, dia takut dia terlepas. Okey. Aisyah. Sampai. Tak nampak pula. Tak nampak pula Aisyah. Ayah pula. Ayah meski mama. Tu siapa punya? Bismillahirrahmanirrahim. Tak nampak lah ayah. Dekat sangat mama. Okey. Okey.